Imagine, anda sedang apa dengan seorang perempuan ni dan hubungan anda pretty sweet. Everything is going very, very well. Bangun pagi, dia wish anda good morning. Baby, good morning. I wish you good luck for today. Waktu lunch, dia belanja anda gambar selfie. Puh, hilang stres kerja separuh hari apabila anda buka WhatsApp, tengok gambar dia cantik tu. Waktu malam, anda video call dengan dia. Dan dalam video call tu, dia cakap ke anda, I love you and I will stay with you until my last breath. Dia janjikan kesetiaan bersama anda hingga akhir hayat dia, which is wow. Dan seperti pasangan lain, hujung minggu anda pergi date, belanja dia makan, pergi jalan-jalan, hubungan anda sweet, sweet sangat. Hinggalah pada suatu malam lepas anda balik kerja, anda scroll IG, tiba-tiba anda nampak gambar dia dengan lelaki lain dengan caption romantik dan emoji love. Anda terus telefon dia untuk menerangkan siapa lelaki dalam gambar tu. Malangnya, dia tak angkat. Anda terduduk dan terus menerus menelefon si dia. Tapi tetap, dia tak angkat. WhatsApp anda, dia tak reply. Your relationship is over. Anda bukan lagi pemilik hati dia. Well, gentlemen, you know what the f*** this is. Video ni menghuraikan 5 sebab punca faktor kenapa dia curang dengan anda. What's up gentlemen, good to have you back. Kalau bercakap tentang kesetiaan ni, ia lebih sinonim dengan perempuan. Sebab most of the time, perempuan lebih setia berbanding lelaki. Cuma apabila perempuan berlaku curang, that means something. Lelaki kalau curang, well, perkara biasa. Tapi kalau perempuan curang, ada benda yang serius yang tak kena. Dan saya ada 5 sebab kenapa benda tu boleh berlaku. And gentlemen, please, lepas anda tahu 5 sebab ni, make sure stop doing it. Let's start with number 1, which is you lie to her. Anda tidak jujur dalam hubungan. Kalau ada konflik berlaku, anda lebih suka sembunyikan kebenaran dan menceritakan kepalsuan. For example, dia tanya anda kenapa tak reply WhatsApp. Anda cakap bateri habis padahal anda main PUBG. Dan the worst case ialah apabila anda kantoi anda tipu dia. Well, sekali dua it's okay. Tapi apabila lama kelamaan dia kerap dikecewakan, dia kerap kena tipu dengan anda, dia akan slowly move on daripada hidup anda dan mencari pengganti baru. Sebab nombor 2, you are not concerned about her. Anda tak ambil berat tentang dia. Dan ambil berat ni bukan saja anda tahu apa makanan favorite dia, tempat dia suka lepak. Tapi ambil berat ni ialah anda ambil tahu, anda ambil kisah tentang keadaan dia. Yang, sihat ke hari ni? Yang, macam mana kerja hari ni? Okey ke? Dan termasuklah anda dengar luahan perasaan dia. Perempuan ni dia suka luahkan perasaan, dia suka bercerita. Especially kepada orang yang dia sayang, orang yang dia percaya. So, gentlemen, kalau dia luahkan perasaan, anda buat tak dengar, anda tak jadi pendengar yang baik, ia menyebabkan dia kurang dengan anda. You fail to show her that you care. Nombor 3, style gentlemen. The way you look in her eyes. Bagi anda, penampilan bukanlah penyebab benda ni berlaku. Tapi bagi dia, yes. Penampilan ni bukan sahaja pemakaian, tapi aspek kebersihan pun termasuk dalam penampilan. Lumrah perempuan ni disuka pakai lawa-lawa, pakai wangi-wangian. Dan kalau anda selekeh dan tak jaga bau badan, spoiler alert, she flew away. Siapa nak date dengan lelaki yang pakaian kotor, pakaian berkedut dan badan berbau? Benda ni bukan saja penampilan anda, tapi benda ni menunjukkan kepada dia sejauh mana tahap penjagaan diri anda. How well you take care of yourself. Dan kalau diri anda pun anda gagal nak jaga, macam mana anda nak jaga diri dia? Nombor 4, benda ni complicated sikit. Sikit je, tak banyak pun. Sebabnya dendam. Dia boleh curang dengan anda sebab dia berdendam dengan lelaki. Dia tak berdendam dengan anda, tapi mungkin ada kawan dia ataupun family dia yang pernah dicurangi oleh lelaki. So, apa dia buat? Dia berdendam dan dia balas dendam tu kat anda. Jadi, secara tak langsung, anda menjadi mangsa keadaan. Well, inilah perempuan. Complicated. Well, gentlemen, benda ni anda tak boleh buat apa-apa. Anda tak boleh pujuk dia, anda tak boleh jernihkan keadaan. Sebab sejak dari awal hubungan hingga ke akhir, dia dah plan semuanya. Basically, anda tak bernasib baik. I'm sorry for you, gentlemen. Nombor 5, tekanan. Tekanan ni berkait rapat dengan poin nombor 2 tadi, which is caring. Apabila anda tak caring pasal dia, anda tak ambil tahu apa masalah dia, menyebabkan dia rasa yang dia ni tak penting bagi anda. Dia ada sedikit sebanyak masalah yang membuatkan dia tertekan. Dia cuba ceritakan kepada anda, manalah tahu anda boleh tolong selesaikan. Tapi malangnya, anda bukanlah problem solver.
Dengan erti kata mudahnya, anda tidak menenangkan dia sewaktu dia kegesahan. Dan yang terakhir sekali, iaitu she's a playgirl. Well, gentlemen, you got nothing to do about it. Mencurangi lelaki adalah kepuasan bagi dia. Dan anda tersalah pilih pasangan. And gentlemen, don't worry, don't be sad. Jangan sedih. Try again next time and good luck. She is not the only one out there for you. Ada ramai lagi yang kena dengan anda. Alright gentlemen, that's it for this video. Saya harap anda faham apa menyebabkan perempuan ni curang. Dan make sure lepas ni anda jangan buat 5 sebab ni. Yang sebab ke-6 tu, basically dia seorang playgirl. Anda tak boleh buat apa-apa tentang tu. Anda just tersalah pilih pasangan. Sekali lagi, don't worry. Ramai lagi kat luar sana yang deserve anda, yang layak untuk anda. Like video ni kalau anda rasa video ni bermanfaat untuk anda. Comment kat bawah kalau nak komen apa-apa. Dan please klik butang share. Tag kawan anda yang mana pernah kena curang. Dan saya jumpa anda pada video akan datang. Bye-bye. Have a good day.